bangsa Malaysia dilaporkan hilang atau dicuri bagi tempoh Januari hingga November tahun ini. Ketua Pengarah Imigresen Datuk Seri Mustafa Ali berkata jumlah tersebut didapati meningkat secara mendadak berbanding 2 tahun lalu. Nilai pasport Malaysia kini dikatakan mencecah sehingga RM250,000. Difahamkan pasport Malaysia laris di pasaran antarabangsa. Ekoran dokumen memudahkan pemiliknya untuk tidak perlu membuat permohonan visa untuk memasuki negara-negara Eropah berbanding pas perjalanan negara-negara lain. Jabatan Imigresen mengambil tindakan tegas termasuk mengenakan denda yang tinggi kepada mana-mana individu yang melaporkan kehilangan pasport kerana kecuaian.